menerima 6,641 cadangan bagi belanjawan 2021. Menurut Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, majoriti cadangan tertumpu kepada sokongan dan bantuan yang diperlukan rakyat untuk menangani kesan COVID-19. Jelas beliau, 5,335 daripada cawangan itu dikemukakan menerusi portal belanjawan dibangunkan Kementerian Kewangan. Jadi daripada maklum balas yang paling banyak kita terima ialah untuk membantu hampir kesemua kumpulan masyarakat kita bagi membolehkan mereka ini melangsungkan kehidupan harian mereka. Ini termasuklah isu berkaitan dengan kos sara hidup. Macam mana kita nak menentukan harga barangan agar dapat ditetapkan ke satu paras yang berpatutan. Isu yang berkaitan dengan bantuan tunai. Yang ini yang sudah pun kita laksanakan amat begitu diharapkan seperti bantuan sara hidup, bantuan prihatin secara tunai. Yang lain ialah tentang isu yang berkaitan dengan peluang pendapatan dan pekerjaan. Tadi pun saya telah jelaskan ini adalah perkara yang dibangkitkan dalam siri sesi pra-belanjawan yang saya sebutkan tadi. Kerajaan turut menerima 1,156 memorandum bagi belanjawan 2021 daripada pelbagai pertubuhan dan organisasi. Proses merangka belanjawan juga lebih komprehensif membabitkan 97 kumpulan fokus yang terdiri daripada golongan profesional, ahli akademik, golongan belia, pemimpin masyarakat dan pertubuhan bukan kerajaan.